Polis narkotik Johor merampas 47.615 kilogram syabu yang dianggarkan bernilai 1.9 juta ringgit dalam serbuan pada Jumaat lalu di Teluk Sengat, Kota Tinggi. Ketua Polis Johor Dato' Ayub Han Maidin PC berkata, dua lelaki tempatan dipercayai dalang kegiatan penyelundupan itu ditahan bagi membantu siasatan. Modus operandi sindiket ini adalah dengan mengubah suai bot bagi menyelundup dadah ke negara jiran Indonesia. Hasil saringan mendapati kedua-dua suspek negatif dadah, manakala hasil semakan rekod mendapati salah seorang suspek mempunyai rekod lampau berkaitan dengan kes jenayah. Suspek berumur 22 dan 29 tahun. Dato' Ayub berkata demikian pada sedia media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Johor pagi tadi. Katanya polis turut menyita sebuah boat Fiver, sebuah kereta Proda Myvi, sebuah motosikal dan sebuah enjin bot bernilai RM73,000. Sindiket itu mengubah suai ruang khas pada bot berkenaan dipercayai bagi mengelak dekesan pihak berkuasa. Kedua-dua suspek direman selama 7 hari bermula 23 Mei lalu untuk siasatan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis turut tidak menolak kemungkinan suspek telah cuba menyeludup dadah berkenaan sejak Mac lalu, namun berdepan masalah apabila Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan.